Mamat purbu. Ay, yo tuna sa kaham. Akong tanglayo, Andros, ang pichana ni Andros ba ang tanglayo yo tuna? Iko. Kin lo kitong lay ko tuyo na temag ni. Sa harikyo ra sa kasang surat sa butong tanglayo ra. Di pura hangi sa tungman ni ko yung mati ya. Tahu hei baik kos, satu lomba ya, kos satu kuri, tuan tengah lagi kan. Lama long mana hari bolong mamang pura. Lama long mana sini ya pura, itu bolong mamang sih yang lo. Pura kezi gitu ya, kalau kayak banyak lo. Kau tuh tahu tentang tuh mamang pura main. Suke rungzak, okay, baksa tung pai telang ne borok. Ye obo malik tung malik. Halo kata borok na, mane. So, koyo tung si obo ngole. Abu kai tung enter klei ne. Maga na, hamla kai ne tau nung nai tung ni, kyo tuna. Hai. Tau le tung enter klei pe ka, hari. Bolong tang ata kang pe. Hai ne lep hai gamar ta. Man tang ah, chicken teh, biar la kotor. Oh lama cimi, bayar motor apa ni? Lama cimi. Angkat cina aku lagi tu, aku dah habis pilih. Orang cari thana ini. Ini kerja aku tu, sintol lagi. Naik tu lagi tung leu, tengah mana tengah lagi. Kita break mana itu? So push aku lagi kuah. Kau yang kau, tu tu nom, kau itu nama saya tau kan? Kau tu lama tu kau, kau setang mana? Besok tu mereka terang tak. Toto kah darah, toto kah. Kau bosan mana kena? Nai di, anda. Bah, bang hulik. Enggak, open cadar tu. Bukan bolong itu mana apa? Ah, bolong mana apa?
Wih, kalau ini kah? Nari keluar kah kan nggak lah? Nanti masih entah berapa ya bu? Ah ya, terus sebek. Main bolong di mana halan nggak bu? Anu apa tuh entahnya? Huff. Ah, kolong kere. Tahu sih kok. Epek saja nih, kalau kolom di sini. Tahu sih cuma calai naik kok. Andros lah, kolom di. Oh, bela dor kah? Ya, ada bantu. Kau tuh stang lah ya, tak kah? Eh, kau pegang sahur tuh. Kau andros sih kok. Andros sih kok nari ya, bro. Kubesane bari tau ko. Oke mas saya tohan hari yang. Andros saya pak. Mesti. Andros saya pak mana tohan lo? Aham no. Mesti. Tau kian ni bari. Hai, saya cuma capai kan lagi. Hek tung lama ni pak motor mama ini. Hangi saya malah asuk. Komsi saya tu sekarang. Aku ni pergi saya main ha. Yang kain tung ni pergi sana. Nai cakap orang kipai jak. Kalau ni bawa. Saya tu hema susu. Mahai dos, potong terkaca na. Kita nak tangga bag lain nih tunggu dah. Okay, oh naik lain nih, nak tangga cung cung bayar bag lain. Oh, susah lagi. Lama sahaja lagi lama. Yang sama itu mungkin nih orang nampun malah lihat nampun sorry. Tahu, naik nih, nak. Let's go.